Sepasang kekasih yang sebelum ini bertindak melarikan seutas gelang emas RM10,000 dari sebuah kedai hanya sempat bersukaria selama seminggu sebelum dicekup malam tadi. Ketua Polis Daerah Kuala Pilah, Superintenden Amran Muhammad Ghani berkata, kedua-dua suspek berusia antara 21 dan 24 tahun ditangkap oleh bahagian siasatan jenayah Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Kuala Pilah di Pudu, Kuala Lumpur kira-kira pukul 11.30 malam tadi. Menurutnya, turut dirampas dalam serbuan serta tangkapan tersebut, sebuah motosikal jenis Yamaha NVX, beberapa helai pakaian yang dipercayai digunakan pada hari kejadian, risit pajak gadai, sejumlah wang tunai dan 3 buah telefon bimbit.